Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam reformasi. Terima kasih Datuk Betua. <coughs> Di dalam uh, buku bertajuk Against Elections ataupun uh, uh, melawan ataupun menafikan pilihan raya karya David Van Raybrook seorang tokoh pemikir sains politik muda daripada Eropah telah melontarkan dua soalan pokok untuk memandu setiap isu yang berbangkit, hasil daripada kesan uh, demokrasi, pilihan raya dan sebagainya. Apa dia dua persoalan itu? Yang pertama ialah, dengan izin Datuk Betul, efisiensi iaitu keberkesanan. Persoalan yang dilontarkan oleh beliau ialah berapa lama masa yang diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan sesuatu masalah yang timbul. Itu pertama. Yang keduanya ialah soal keabsahan ataupun legitimasi. Di mana beliau melontarkan soalan adakah rakyat setuju dengan penyelesaian yang diberikan oleh kerajaan. Jadi ada dua perkara. Pertama soal keberkesanan masa yang diambil oleh kerajaan untuk menyelesaikan satu masalah. Yang keduanya adakah rakyat setuju dengan penyelesaian tersebut. Saya nak mula dengan kerangka itu Datuk Ketua kerana dalam Perbahasan Belanjawan ini kita mesti ada kerangka yang jelas uh, Kerana kalau tidak perbahasan kita akan hanya bertumpu kepada isu-isu yang terlalu kecil untuk dibahaskan Dan tidak dalam dua kerangka tersebut Misalnya saya ambil contoh soal uh, kajian Khazanah Research Institute uh, Oleh kerana sekarang ni baru saja sambutan di Pavali saya ingin bawa misalnya contoh yang ataupun findings dengan izin yang dikemukakan oleh Khazanah. Satu institut kajian yang dipengerusikan oleh a uh, Yaakob dan juga satu institut penyelidikan yang banyak membantu kerajaan dalam membuat penilaian. Saya ingin uh, tanya kepada kerajaan. Apakah uh, pendirian kerajaan tentang dapatan-dapatan tersebut? Antaranya yang membimbangkan kita ialah misalnya peluang pendidikan antara kaum. Apakah Belanjawan 2017 ini boleh address dengan izin, boleh menyelesaikan masalah uh, jurang pendidikan antara kaum. Misalnya, dinyatakan di dalam laporan tersebut, hanya 5% rakyat masyarakat India mendapat pendidikan tinggi. Berbanding dengan 33% bui putera dan saya percaya ini termasuk orang Melayu dan juga 44% bangsa Cina. Kalau diambil kira 5% itu bermakna jurangnya terlalu besar. Dan apakah uh, saya sebutkan tadi apakah penyelesaian segera kerajaan terhadap isu ini dan apakah penyelesaian ini boleh membantu meningkatkan mobiliti dengan izin uh, kemajuan rakyat kesemua kaum di dalam negara ini. Itu pertama. Yang kedua, kita juga ingin tanya kepada pemerintah, kepada kerajaan di manakah keutamaan kerajaan Uh, ...di dalam perkara-perkara yang membabitkan... Uh, ...sektor yang lebih penting. Misalnya pendidikan. Kita lihat misalnya, Datuk Betul, pendidikan dipotong. Bajetnya. Kajian juga dipotong. Pembangunan, kajian pembangunan dan... Uh, ...research and development juga dipotong. Kita juga lihat subsidi dipotong. Tapi dalam, yang, dalam masa yang sama... ...kita dapat berita... ...daripada negara China... ...bahawa Perdana Menteri... ...berjanji ataupun telah membuat pengumuman dengan izin there is going to be a significant deal a defense deal ada suatu perjanjian yang signifikan berkaitan dengan pembelian senjata dan pertahanan jadi kita ingin tanya di manakah keutamaan kerajaan di sini dipotong dengan subsidi dan sebagainya tetapi di luar dimaklumkan kepada dunia bahawa kerajaan sekarang ini sedang berbelanja kalau diikutkan signifikan bermaksud berbelanja besar untuk pertahanan negara. Jadi saya ingin tanya, apakah keutamaan kerajaan dalam hal ini? Eh uh, kerana kalau kita lihat kesan daripada subsidi dipotong ni misalnya minyak masak. Tadi saya baca Sinchu Daily. Sinchu Daily melaporkan 5 kilo minyak Red Eagle, minyak masak. Dulunya RM14.70, sekarang ni RM23.70. Meningkat RM9 ataupun dari segi peratusan peningkatan 61.2%. Jadi kalau ini berlaku, kita yakin kesannya ialah akan berlaku misalnya kenaikan harga uh, roti canai. Mungkinlah kalau kerajaan kata kata jangan makan roti canai. Ini untuk memastikan kita sihat. macam saya banyak juga makan roti canai untuk sihat macam ni. Mungkin itu alasan kerajaan. Tetapi yang lebih penting Datuk Betuah ialah Apakah keutamaan kerajaan dalam perbelanjaan ini? Karena saya tidak boleh tolerate ataupun tidak boleh ini kompromi soal pengurangan dari segi belanja pendidikan. Belanja untuk memastikan agar perkara-perkara asas di dalam negara ini tidak dibebankan dengan sebegitu teruk oleh rakyat. Kita juga pada hari ini dibebankan dengan kenaikan harga petrol 15 sen. Harga petrol RON 22 RON dan juga diesel. 15 sen. Jadi ini juga menambahkan lagi itu menggemukkan lagi kos rakyat dan dalam belanjawan ini tidak address dengan izin Datuk Betul tidak memberikan hal tuju yang lebih jelas bagaimana perjalanan kerajaan dalam memberikan penyelesaian terhadap isu-isu yang telah dibangkitkan. Yang seterusnya Datuk Betul ialah soal yang dibangkitkan saya percaya oleh rakan-rakan ahli parlimen yang lain berkaitan dengan taksi dan juga ride sharing. Uh, saya misalnya semalam seketika balik ke kawasan sebentar kena meraihkan rakan-rakan masyarakat India dalam pesta di Pahabali Ramai daripada mereka yang datang bertemu saya terutamanya pemandu-pemandu teksi dan menyatakan meminta saya bawa ke dalam dewan tentang masalah mereka. Mereka agak kecewa dengan pengumuman kerajaan tentang Uber Dalam masa yang sama, mereka menyatakan bahawa sehingga sekarang pemandu teksi merasai keperitan hidup yang amat, yang amat sangat sehingga menyebabkan mereka terpaksa memikirkan untuk melakukan kerja-kerja yang lain. Uh, jangkaan pada tahun 2005, 2008 Datuk Betua Jangkaannya ialah Industri teksi ini akan gulung tika Kalau tidak dibantu dengan Sarana yang lebih jelas daripada kerajaan Setakat tahun ini sebanyak 20 ribu teksi Telah dipulangkan semula kepada syarikat-syarikat teksi Jadi kita ingin tanya kepada kerajaan Bilakah kerajaan akan menghapuskan Permit-permit teksi ini kepada syarikat-syarikat Yang memonopoli industri teksi Karena antara perkara yang disampaikan kepada saya Itulah mereka terpaksa bayar setiap hari bayaran-bayaran permit yang kadang-kadang tidak menusabah dan ini menyebabkan mereka merasa beban dan tentunya ini akan menyebabkan berlakunya perkara-perkara yang lebih teruk dari segi implikasi sosial dan ekonomi. Seterusnya saya ingin bertanya kepada kerajaan adakah kerajaan ingin pemandu teksi ini beralih dengan kepada Uber dengan menggalakkan kumpulan B40 ini untuk membuat uber dan sebagainya. Dan apa yang diperlukan di sini pada hemat saya adalah apakah langkah-langkah kerajaan untuk menyimbangkan antara permintaan pelanggan yang suka kepada ride right sharing dan menyelamatkan periuk nasi pemandu-pemandu teksi yang tentunya banyak berjasa, banyak berjasa kepada kepada negara. Sebab itu saya ingin nyatakan perlunya ada satu penyelesaian yang lebih bersifat manusiawi seperti disebutkan oleh uh, di Batu Pahat tadi dan penyelesaian holistik dalam tempoh jangka panjang. Seterusnya Datuk Betul, saya ingin membawa sedikit isu Felda. Dan kita tahu bahawa Felda sekarang mengikut maklumat yang kita terima dan bertemu dengan peneroka-peneroka, mereka berharapan dengan kelewatan pembayaran oleh Felda. Ada peneroka yang menguruskan ladang sendiri mengalami nasib malang kerana sering mendapat pembayaran lewat dan Felda cuma berikan alasan belum ada duit. Ianya sering berulang setiap bulan. Jadi kita ingin tanya, Apakah benar ini berlaku? Kerana inilah laporan yang kita terima daripada bawah. Dan ke mana hilangnya peruntukan-peruntukan ini? Mengapa terjadinya masalah-masalah sebegini? Malah laporan-laporan media misalnya Sina Harian 10 Oktober tahun ini. Ada satu kes di Felda Pasir Besar. 6 orang peneroka Felda tertindas dengan tindakan Felda yang tidak menyalurkan duit raya serta insentif selama 3 tahun. Hanya kerana mereka sepakat mengusahakan sendiri tanaman semula pada tahun yang lalu. Tindakan ini sudah tentulah tindakan membabi mem, mem, buta kerana telah mengikut peraturan yang telah ditetapkan FELDA dan mendapat kebenaran bagi menguruskan proses tanam semula kebun milik mereka. Sebab itu saya ingin tanya juga pada kerajaan, FELDA umum pembayaran dividen FGV melalui pegangan FELDA dalam syarikat berjumlah lebih 59.2 juta yang akan dibayar bersama duit raya. Jadi setiap peneroka akan terima dividen sebanyak RM600 yang sememangnya hak peneroka tetapi mereka tidak dapat. Dan saya juga ingin tanya kepada kerajaan Apa dah jadi dengan saham FGV Saya masih ingat lagi yang, Maw, yang Maw, Maw Pekan, Ketika melancarkan FGV Menyatakan bahawa Kalau peneroka-peneroka Tahulah Besarnya manfaatnya dalam Saham FGV ni Mereka akan terkejut Dan akan terpengsan Kerana melihat betul -betul Banyaknya hasil yang mereka dapat Tapi sekarang ni Kita nampak Semakin teruk Keadaan yang berlaku di Felda Sebab tu saya ingin tanya Apa akan jadi dengan FGV ni Apakah langkah-langkah kerajaan Untuk memastikan agar saham ini Tidak Terus menerus merudum dan akhirnya membebankan warga Felda. Seterusnya Datuk Bertua, rumah generasi kedua Felda yang dijanjikan 3 tahun lalu oleh Perdana Menteri semasa himpunan generasi baru Felda ialah projek perumahan generasi baru Felda dan projek perumahan warga Felda. Projek sosial bagi memenuhi permintaan dan membantu generasi baru Felda memiliki rumah mampu milik yang selesa dan sempurna. 6 Oktober tahun lalu, yang berhormat jempol, pengurusi Felda umumkan sebanyak 20 ribu unit rumah generasi kedua Felda. Babitkan peruntukan 380 juta. Dijangka siap sepenuhnya menjelang 2018. Dan boleh dibeli dengan harga 70 ribu satu unit. Kenapa masih terlalu ramai peneroka mengeluh kerana projek ini tidak nampak bergerak di kawasan mereka. Sebagai contoh di Felda Tenang Besut, Esco Kerajaan Negeri Johor, Esco eh, Kerajaan Negeri Menyatakan bahawa penduduk-penduduk tertanya mengenai perancangan pembinaan rumah generasi kedua Felda Menang tiada perkembangan sejak dirasmikan tiga tahun yang lalu. Bilakah, saya ingin tanya kepada kerajaan, bilakah perkara ini akan diselesaikan? Kerana kebanyakan peneroka ini menuntut hak mereka, menuntut janji yang telah diumumkan oleh yang amat berhormatkan. Kebanyakan peneroka generasi kedua Felda juga masih gagal memiliki rumah kerana tidak dapat pinjaman bank. Jadi kita ingin tanya apakah tindakan Felda untuk menyelesaikan masalah ini? Bagaimana peneroka ingin tahu hasil yang mereka dapat Apa masalah sampai tak diberi slip dan sebagainya Slip gaji dan sebagainya Lepas tu saya ingin tanya kepada kerajaan Please don't take this issue lightly Dengan izin Datuk Pertua Kerana masalah Felda ini satu masalah Yang berasaskan kepada akar umbi Masalah yang berlaku di dalam negara kita Datuk Yang Pertua Saya juga ingin mengambil kesempatan di sini Untuk mengucapkan terima kasih kepada Menteri Keuangan Kedua Yang telah pada hari ini membuat pengumuman bahawa terdapat duit-duit rakyat yang dibekukan di Switzerland. Saya baru saja pulang daripada Geneva. Dan kita dapat maklumat jumlah wang yang disyaki misalnya menggunakan Falcon Bank. Bank swasta di Switzerland ialah berjumlah 3.8 bilion dolar Amerika. Dan bank tersebut telah disekat daripada beroperasi mengendalikan wang tersebut. Dan ini juga setakat ini yang kita dah maklumkan Falcon Bank ini disiasat. Dan ini telah dia, atas kesalahan melanggar regulasi ataupun peraturan pengubahan wang di Switzerland. Kita juga ingin tanya, apakah kerajaan bersedia misalnya untuk memastikan agar wang-wang yang dibekukan ini yang dirampas di luar negara dimasukkan balik ke dalam negara kita supaya rakyat di sini terutamanya yang miskin di sama ada di pedalaman Sabah dan Sarawak dapat mengambil manfaat daripada perkara ini. Perkara ini bukan baru, misalnya di bawah Bank Dunia satu inisiatif antarabangsa untuk mengembalikan wang haram yang dicuri oleh negara-negara terlibat, terlibat dipanggil sebagai Stolen Assets Recovery atau STAR seperti yang tafsirkan di bawah United Nations Against Corruption Convention. Pemulihan aset dicuri ini lebih kepada pemulihan wang hasil daripada rasuah besar dengan cara mengesan, membeku, merampas dan repatriation of fund dengan izin atau menukar wang daripada mata wang asing kepada ringgit. Dalam tulisan David Shear bertajuk Asset Recovery dengan izin repatriation of Africa's looted billions Pemulihan aset antarabangsa mempunyai potensi membawa manfaat kepada negara-negara membangun dan dengan usaha ini merupakan suatu pendekatan yang sangat menarik perhatian. Begitu juga pengalaman di Kazakhstan. Bagaimana wang ini yang wang curi ini dikembalikan di bawah satu yayasan antarabangsa di bawah pengawasan Bank Dunia, Bota Foundation ditubuhkan. Setiap wang yang dikembalikan disalur melalui yayasan ini dan perlu disalurkan kepada rakyat Kazakhstan yang memerlukan bantuan. Hasilnya wang berjumlah 115 juta US dollar jadi dipulangkan dan seramai 200 ribu rakyat di sana telah mendapat manfaat oleh usaha menyalurkan wang yang telah dipulihkan dalam banyak bentuk program kerajaan. Sebab itu saya ingin minta supaya Menteri Kewangan meneliti perkara ini. Sementara kita akui bahawa ada wang-wang di sana yang telah dibukukan, mesti ada satu jalan. Misalnya kalau katalah Kerajaan Negeri Selangor ingin menggunakan enakmen-enakmen tertentu, diluluskan dalam Dewan Negeri Selangor untuk pulangkan wang itu. Kalau kata kerajaan pusat tak mau tak apa, bagi kepada raja negeri. Raja negeri ada universiti Selangor, ada pelbagai institusi pendidikan. Bagi kita Manfaatkan duit ini. Jadi kita tak mau dengar ada lagi masalah dari segi pendidikan, tiada beasiswa dan sebagainya. Sebab itulah saya nak minta kerajaan untuk mengambil serius perkara-perkara ini kerana ini merupakan suatu perkara yang memerlukan kepada tindakan saya sebutkan tadi, tindakan yang efisien, tindakan yang segera yang perlu dilakukan. Datuk Betua, saya nak akhiri ucapan saya dengan mengambil sikap memuji ramai ahli parlimen yang bercakap tentang kesediaan mereka melawan rasuah sehingga ke akar umbi. Inilah saya rasa kagum kerana both side of the house, opposition dan juga government, backbenchers bercakap tentang rasuah. Kita tentu ingin sama-sama memastikan agar tidak ada rasuah yang berjemaah, Datuk Lebtu. Jadi saya nak akhirkan dengan uh, menukilkan uh, satu pantun yang diungkapkan oleh Rendra seorang tokoh sastrawan Indonesia. Dia menyatakan seperti berikut. Terang bulan, terang dikali. Buaya timbul di sangka wali. Katanya ada transformasi. Nyatanya tetap korupsi di sana sini. Kalau ada sumur di ladang, jangan diintip gadis yang mandi. Koruptor akalnya panjang. Peguam negara dan hakim diajak kompromi. Berburu ke padang datar. Mendapat janda belang di kaki. Koruptor terbang bersiar-siar. Wang rakyat dibawa lari. Berakit-rakit ke hulu. Berenangnya kapan-kapan. Pencuruk pencuri kecil diburu melulu perompak besar dimuliakan kura-kura dalam perahu buaya darat di dalam sedan ada pemimpin tak boleh ditiru korupsinya gila-gilaan si tukang riba disebut lintah darat si hidung belang disebut buaya darat pedagang Habirkan banyak hutang itu, itulah korporat mereka yang berhutang yang bayar kok rakyat aduh aduh cantik si kembang senang menyali sedang menyanyi si jali-jali hujan emas di rantau orang banjir hutang di negeri sendiri. Dato' Yang saya yakin TN50 yang diungkapkan oleh Yang Mahkamah Pekat itu bermaksud tangkap Najib dalam masa 50 minggu. Terima kasih. Apa ni? Karut.